Hi guys, Assalamualaikum. Saya Ameer Foteen. Okay, sekarang ni Ameer berada dekat bel.homme, dekat Avenue AMPANG. And Ameer sekarang nak potong rambut. Dekat sini memang best guys. Ada potongan harga yang kau-kau buat korang. Dan juga ada package-package yang best. Especially yang apa gentleman package dan juga exclusive package. Tengok yang package mana yang Ameer pilih. Jom, tengok sekarang. Kau renunglah wajahku di mana tak hilangnya raut seperti dulu bila dicemar air mata ku tak mau berpisah kerana hati masih sayang pada dirimu. So Ameer, macam mana servis kita? Memang terbaik, layanan first class. Tapi kepada korang, kalau nak tekankan kat sini, kat sini memang nampak kedai eksklusif, nampak macam FF, tapi memang berbaloi lah. Harganya memang sangat berpatutan. So kepada korang nak try rasa package-package yang ada kat sini, boleh datang ke bel.homme AMPANG. Okay guys, jika denganmu salah, ku tak mahu yang benar. Itu dia, Ameer mudah pun settle grooming session dekat bel.homme AMPANG. Terima kasih kepada bel.homme AMPANG kerana sudi menyemoncir Ameer kat sini. So memang terbaik guys. Korang boleh datang kat sini, dapatkan servis-servis ataupun package yang terbaik hanya di bel.homme AMPANG. And so far Alhamdulillah, Ameer rasa segar, rasa macam fresh, rasa macam nak tengok show sekarang. Terima kasih kerana datang sini support kami. Of course kita kena support each other. Okay, lepas ni kita ada banyak lagi projek-projek yang akan collaborate dengan bel.homme AMPANG. Okay guys, so thank you man. Thank you guys. Bye bye.